Salam sejahtera rancangan Mingguan Base Malaysia edisi Jumaat 14 Disember 2018 bersama saya Hazel Desmond. Untuk 30 minit berikutnya kami bawakan kepada anda rangkuman prestasi pasaran sepanjang minggu ini. Juga kami bakal mengupas topik pemilikan rumah dan juga trend pasaran hartanah semasa. Sebelum itu kami bawakan terlebih dahulu beberapa berita pilihan penerbit hari ini melibatkan Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB yang menjalin kerjasama dengan Petronas bagi memantapkan lagi perkembangan dalam sektor minyak dan gas ONG melalui program transformasi industri pembinaan CITP 2016-2020. Ia merangkumi skop utama seperti pengurusan korporat, amalan terbaik perolehan, pembangunan teknologi, jaminan bahan dan kualiti serta pembangunan kontraktor dan pembinaan. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif CIDB, Dato' Insinyur Ahmad Asri Abdul Hamid, kerjasama itu bagi mewujudkan kesan lebih positif terhadap rangkaian nilai industri pembinaan sekaligus meningkatkan produktiviti dan kecekapan. Beliau bercakap dalam sidang media selepas menyaksikan majlis menandatangani MOU berkenaan di Kuala Lumpur. Petronas diwakili naib presidennya Zakaria Kasah, manakala CIDB diwakili pengurus besar kanan sektor dasar dan korporatnya Sariah Abdul Karim. CIPT merupakan platform bagi mengadaptasi amalan terbaik dalam keselamatan yang diamalkan dalam bidang ONG mengikut kesesuaian. Malah ia adalah dokumen kerajaan yang diiktiraf di bawah rancangan Malaysia ke-11. Seterusnya, Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, MATRID, sedang menganjurkan inisiatif galakan ekspor ke New Delhi, India dalam usaha mempromosi keupayaan pembinaan dan bahan bangunan yang dihasilkan di negara ini. Usaha di bawah program misi peningkatan ekspor EAM membabitkan aktiviti seperti mesyuarat awal perniagaan melibatkan syarikat Malaysia selain daripada taklimat mengenai aspek menjalankan perniagaan di India serta kunjungan menemui wakil persatuan dan peruncit di negara itu. Pengarah bahagian perkhidmatan pembinaan dan perniagaan MATRID, Datin Rusiah Muhammad dalam kenyataannya berkata, misi EAM disertai 13 syarikat itu juga bersempena penganjuran salah satu pameran perdagangan utama India, S-Tech New Delhi, yang membolehkan syarikat Malaysia memperkenalkan produk atau perkhidmatan mereka kepada pembeli dari serata dunia. Sektor pembinaan dan bahan bangunan adalah antara ekspor utama Malaysia. Pada 2017, jumlah ekspor industri pembinaan bernilai RM4.07 bilion, manakala ekspor bahan-bahan bangunan bernilai hampir RM30 bilion. Baik, seperti biasa, selepas ini kita ikuti rangkuman prestasi bursa tempatan, mata wang dan komoditi sepanjang minggu ini. Kami bawakan rakan pelapor ekonomi Max Money, Hemavati Ramachandran di talian ketika ini. Teruskan. Indeks komposit Kuala Lumpur harian dibuka dengan kedudukan 1670.05 mata berbanding 1674.67 mata Isnin minggu ini. Ini menunjukkan penurunan sebanyak 0.28%. IHH Healthcare Berhad, Hub Seng Consolidated Berhad dan MISC Berhad mendahului senarai keuntungan pada sesi pembukaan minggu ini, manakala Sam Darby Plantation Berhad, Genting Berhad dan Maxis Berhad mengalami penurunan. Dari kejatuhan besar minggu ini disebabkan oleh perang perdagangan China-Amerika Syarikat dan kebimbangan Brexit, analisa 12 penunjuk utama teknikal mengisyaratkan kadar pasaran yang amat negatif dan analisa purata bergerak pendek, sederhana dan panjang menunjukkan masa yang amat negatif untuk membeli berdasarkan prestasi indeks komposit Kuala Lumpur. Sentimen pasaran harian pada pukul 1 petang adalah negatif dengan 190 syarikat mengalami keuntungan dan 470 syarikat mengalami penurunan, sementara 273 syarikat kekal dan tidak mengalami perubahan. Indeks komposit ASEAN menurun pada minggu ini daripada 893.64 ke 889.63 atau 0.45%. Ringgit Malaysia menurun berbanding dolar Amerika sebanyak 0.19% dan dibuka pada hari ini pada RM4.18
Malaysia sedolar. Bagi pound, ringgit menurun 0.93% dan dibuka hari ini pada RM5.29 sepound. Ringgit Malaysia menurun 0.21% berbanding euro dan dibuka hari ini pada RM4.75 seyuro. Bagi yen, ringgit meningkat 0.43% dan dibuka hari ini pada RM3.68 setiap 100 yen. Untuk dolar Singapura, ringgit menurun 0.40% dan dibuka hari ini pada RM3.05 sedolar. Harga minyak RON 97 menurun sebanyak 31 sen minggu ini kepada RM2.50 seliter sehingga hujung bulan. Manakala harga RON 95 dan diesel juga kekal pada harga yang sama pada RM2.20 dan RM2.18 per liter. Harga minyak mentah dunia telah mengurang daripada 52.59 ke 51.95 atau 1.22% setong. Baik, pelapor ekonomi MaxMoney.com, terima kasih. Menyusul selepas ini, Bual Bes bersama tetamu di studio mengupas topik isu pemilikan hartanah. Teruskan bersama kami di Bes Malaysia. Industri otomotif kini mengalami persaingan yang semakin pesat dengan pelbagai teknologi terkini yang ditawarkan kepada pengguna. Ini adalah Tommy Kaira ZX, sebuah kereta dengan konsep baru yang dibangunkan oleh Kyocera dan GLM. Kereta ini pada asalnya diperkenalkan ke pasaran pada tahun 90-an oleh Tommy Kaira dan kemudian diubah suai menjadi kereta sport elektrik yang mengutamakan faktor keselamatan. Ia merupakan keluaran syarikat Kyocera. Kereta ini dilengkapi dengan sistem dan peranti terkini seperti kamera pandang belakang dengan sistem pengenalan imej berasaskan AI, sensor untuk sistem sokongan pemandu lanjutan atau singkatannya ADAS dan skrin LCD untuk unit paparan atas atau HUD. Atas faktor kesedaran untuk memelihara alam sekitar, Kyocera menghasilkan kenderaan elektrik ini dengan pelepasan sifar gas karbon dioksida. Emosi, keseronokan dan ekologi adalah tiga perkara utama tema untuk kereta konsep ini. Reka bentuk liar namun minimalisnya bertujuan untuk mengekspresikan emosi dengan fungsi yang diselaraskan. Kyocera kini mengetengahkan kepakarannya tentang inovasi pembuatan dalam teknologi automotif. Kereta sport elektrik berorientasikan keselamatan maksima ini dijangka akan menarik perhatian seluruh dunia. Dengan konsep dan kualiti Jepun yang ditawarkan, pastinya ia akan menjadikan satu persaingan yang kompetitif dalam industri otomotif dunia. Paramount Bed merupakan salah sebuah syarikat pengeluar Jepun yang banyak menghasilkan keperluan rawatan pesakit. Syarikat ini juga cukup terkenal dengan katil pesakit untuk kegunaan pusat-pusat rawatan. Sejak lebih 70 tahun yang lalu, Paramount Bed menerajui pasaran Jepun sebagai pengeluar utama pelbagai produk keperluan industri perubatan. Pada bulan Januari yang lalu, Paramount Bed Thailand telah membuka pusat pamerannya. Kesemua produk keluarannya turut dipamerkan untuk tatapan pengguna. Di bilik pameran ini, bantuan menyeluruh dan sokongan untuk keperluan pelanggan turut disediakan. Kaki tangan yang ramah disediakan untuk memberi bantuan berdasarkan keperluan pelanggan. Mereka sentiasa bersedia mendengar dan menjawab pertanyaan pelanggan serta berbincang pelbagai permasalahan yang dirujuk kepada mereka. Para pengunjung juga boleh mengalami sendiri dan cuba mengawal katil rawatan yang ada. Pelbagai khidmat sokongan ditawarkan untuk menyelesaikan masalah berdasarkan pengalaman yang diperolehi. Paramount Bed turut menyatakan bahawa mereka bukan sahaja menghasilkan dan menjual produk tetapi juga menawarkan khidmat penyelenggaraan dan perkhidmatan selepas jualan.
Dasar penting dalam perkhidmatan mereka ialah produk berkualiti tinggi, kualiti tinggi selepas jualan dan sambutan pantas serta sistem logistik yang fleksibel. Komitmen inilah yang menjadikan asas pengukuhan perniagaan mereka yang menerajui pasaran bukan sahaja di Jepun, malahan di seluruh dunia. Penduduk warga emas di Thailand semakin meningkat tahun demi tahun. Oleh itu, untuk penjagaan orang-orang tua dan produk penjagaan perubatan kini semakin meningkat. Perkara yang sama ini turut dihadapi di Jepun. Jadi pengalaman dan teknologi yang dimiliki Jepun terus memberikan sokongan yang terbaik bagi menangani perkara tersebut. Kembali bersama Biz Malaysia, segmen Bual Biz hari ini kami akan mengupas mengenai isu pemilikan hartanah dan juga tren pasaran hartanah semasa. Terus saja saya perkenalkan tetamu yang kami undang ke studio, penganalisis pasaran hartanah dan juga Ketua Pegawai Eksekutif FAR Capital Encik Faizul Rizwan. Terima kasih kerana bersama kami. Saya rasa ini kali pertama dalam datang hadir ke studio Biz Malaysia. Betul. Di peringkat awal perbualan ini mungkin Encik Faizul boleh kongsikan bagaimana tren pasaran hartanah terutama pemilikan rumah ketika ini. Okey, kalau kita tengok trend as of today, kita bahagikan kepada pasaran sekunder ataupun dengan pasaran primary market. Primary market ni daripada pemaju and then pasaran sekunder tu adalah subsale lah, ataupun beli rumah second hand. Okay. So apa yang kita nampak daripada segi pasaran primary market dulu ataupun beli pada pemaju, apa yang kita dapati, banyak unit-unit yang dilancarkan hari ini, unitnya lebih murah daripada absolute price point dia ataupun dia punya harga mutlak. Okay. Tetapi saiznya lebih kecil berbandingan 2-3 tahun lepas. So kalau contoh 2-3 tahun lepas ada banyak rumah 3 bilik 1200 square foot nilai 600,000 ataupun RM500 per square foot. Sekarang ni banyak rumah 3 bilik tapi tak sampai RM500,000, tetapi saiznya 800 square foot saja. Okay. So harga per square foot mereka sudah naik, tetapi absolute harga sebab unit tu makin kecil dia jadi lagi murah. So itu daripada segi pasaran primary market. Daripada segi pasaran sekunder pula ataupun subsale, apa yang kita dapati is that banyak pemilik rumah ataupun penjual rumah, orang cakap more realistic, lebih orang cakap boleh bincang daripada segi harga. So okay, kalau contoh tahun lepas mereka minta RM600,000 untuk beli rumah, mereka yang mereka nak jual tu hari ni mungkin RM550,000, even RM500,000 dah mereka cakap okey, boleh je beli. So apa yang kita dapati daripada situ, ada jelas sikit lah orang cakap perbezaan between pasaran sekunder dengan pasaran primary market. Lelong pula, banyak kemasukan dalam kategori rumah lelong adalah rumah baru. Yang baru siap, yang kononnya dibeli untuk pelaburan tapi sebab cara mereka melabur tu dah salah. So bila benda tu tak buat duit, so and tak boleh, tak mampu nak bayar, apa yang berlaku makin lama makin banyak rumah lelong yang masuk rumah lelong ni adalah kategori rumah baru siap. Okey, yang tidak pernah diduduki. Betul. Lagi. Ya, ya. Selepas kerajaan memberi pengecualian SST ke atas perkhidmatan pembinaan dan juga bahan binaan, adakah ia telah berjaya mempengaruhi harga rumah atau masih terlalu awal di peringkat ini untuk kita lihat tren penurunan harga itu berlaku? I think buat masa ni terlampau awal lagi untuk kita tengok impak. Ya, okay. Cukai baru ni, although technically benda ni bukan cukai baru, SST adalah cukai lama yang dikembalikan. Perbezaan dia adalah sekarang ni ada pengecualian ya daripada segi bahan binaan dalam SST. So apa yang kita nampak is that harga batu bata dan simen semua tu dah jadi lagi murah, tetapi ada counter effect juga sebab for example dalam bajet hari tu tiada levy kepada pekerja asing dalam bahagian construction. Okay. So sebab tu sekarang ni ada orang cakap kekurangan pekerja asing dalam bahagian industri construction ni ataupun pembinaan ni yang menyebabkan orang cakap wages ataupun dia punya nilai gaji tu dah naik 20-30% semenjak SST dikenalkan. So bukan sebab SST tetapi sebab tiada insentif kepada industri untuk orang cakap membanyakkan pekerja asing ni yang boleh bantu bina hartanah ni, menyebabkan kekurangan pekerja. Okay. Jadi supply demand kan.
bila supply tu sikit, mm-hmm. demand tu sama aja, harga makin mahal macam durian lah. Okay, so belum nampak lagi sebarang kesan lagi. Penurunan harga. Harga barang ataupun batu-bata dengan simen dengan besi apa semua tu memang dah jatuh lebih kurang 6%. Mm-hmm. Tetapi kenaikan harga gaji pula dah naik lebih kurang 10 hingga 20% in the last 6 bulan disebabkan kekurangan pekerja. So because of that, efek kekurangan 6% tu tak nampak sebab this side dah naik lebih kurang 10-20%. Bagaimana pula dengan kuasa beli rumah rakyat Malaysia ketika ini? I think kalau kita nampak, and in fact kita buat kajian berdasarkan data pilihan raya sebelum-sebelum ni. Every time tahun pilihan raya is very, orang cakap interesting, tak sama. So 2004 sebagai contoh, jumlah orang beli rumah naik hampir 19%. 2008, jumlah orang beli rumah naik lebih kurang 8 hingga 9%. Okay. 2013, jatuh hampir 10%. Okay. Right. So apa yang kita dapati is that bila ada potensi untuk pertukaran kerajaan, orang mengambil sikap tunggu dan lihat sebab lebih berhati-hati. Dia tak pasti apa akan berlaku bila pertukaran kerajaan, akan ada orang cakap either slow economic growth ataupun faster economic growth. Ya, yeah, so apa yang berlaku is that orang ambil sikap tunggu dan lihat. So, itu mungkin lebih kepada pelabur yang dimaksudkan. Even orang yang nak beli rumah untuk duduk sendiri pun mengambil sikap tunggu dan lihat sebab pekerjaan. So bila ada pertukaran kerajaan, biasanya akan ada masa of orang cakap economic uncertainty, ya, ketidaktentuan ekonomi. So ada yang risau mungkin tahun depan dah tak ada kerja. So kalau risau sebab tu, kebarangkalian untuk beli rumah ambil hutang 300,000-400,000 tahun ni tu macam tak masuk akal. Yeah. Terutamanya kalau dia rasa ada kebarangkalian untuk mereka ni tak ada kerja lagi dah tahun depan. So apa yang kita nampak, transaksi hartanah besar kemungkinan akan jatuh tahun ni. Kita dah sampai ke orang cakap 11 year low. 2017 jumlah orang beli rumah lebih rendah berbanding dengan tahun 2007. Ya. Dan number of orang yang beli rumah tahun 2017 lebih rendah daripada 2007. So 11 tahun punya low. Yeah. So tahun ni besar kemungkinan bila kita tengok first half pun dah nampak kejatuhan lagi. So lepas dah confirm dah ada election ni, dah ada pertukaran kerajaan ni, besar kemungkinan akan lebih ramai lagi orang ambil sikap tunggu dan lihat. Yeah. So because of that, kita meramalkan akan ada kejatuhan transaksi hartanah, bukan harga rumah. Transaksi hartanah untuk tahun ini dan tahun depan. Berikutan segmen ataupun sentimen lebih berhati-hati. Betul. Ya? Sikap tunggu dan lihat. Ya. Ha. Ini bermakna selepas, walaupun selepas pembentangan belanjawan 2019 beberapa bulan yang lalu, pada November, masih belum cukup untuk memberi mungkin keyakinan kepada pelabur dan juga mereka yang ingin membeli rumah. Kita ada masa sebenarnya untuk mengupas satu persatu antara polisi-polisi yang mungkin lebih jelas di pandangan mata penganalisis hartanah seperti Encik Faizul. Bagaimana melihat inisiatif perumahan yang disediakan oleh kerajaan dalam membantu rakyat memiliki rumah? So bila kita tengok bajet belanjawan 2019 dan hartanah, tak ada excitement sangat. Okay. Yeah? So benda yang orang cakap paling baru diperkenalkan dalam belanjawan 2019 adalah property punya crowdfunding. So tapi itu inisiatif baru yang diperkenalkan, tetapi dia punya mekanik tu belum ditetapkan lagi. Yeah. So again, kita mengambil sikap tunggu dan lihat sebelum kita cakap benda ni okey ataupun tak okey and berapa impak dia. And benda tu bergantung kepada orang cakap minat pelabur juga, sebab in order to buat property crowdfunding mesti ada pelabur yang sanggup melabur dalam skim ni supaya orang ni boleh beli rumah. Yeah. So far orang cakap dia punya skim tu belum habis lagi di orang cakap perincikan. Dia punya framework tu diperincikan, belum di-announcekan lagi. Saya tahu SC bekerja keras cuba nak orang cakap habiskan ataupun siapkan framework tu sebelum hujung tahun ni. And nampak gaya macam it orang cakap akan jadi satu option tapi bukan akan memberi impak yang besar. Bagi saya, impak paling besar untuk orang cakap meningkatkan orang cakap minat kepada hartanah is lebih kepada pekerja kerajaan yang sekarang ni dulunya dia punya loan tu is 20 tahun hingga 25 tahun saja. Okay. Sekarang ni dipanjangkan hingga 30 hingga 35 tahun. Okay. So bila jadi macam tu, nilai loan yang kena bayar tiap bulan tu makin sikit, jadi mereka orang cakap lagi seronok nak membeli. Right? So yang tu yang paling positif yang kita nampak. Yang lain tu
orang cakap tak ada yang baik, tak ada yang buruk, neutral je. Mm-hmm. So dia macam bukan nak menggalakkan sangat untuk orang membeli rumah pada tahun 2019. Yang nak, ada inisiatif untuk bantuan deposit untuk pembeli rumah pertama, bagaimana? Yang tu bukan benda baru. In fact, belanjawan sebelum ni pun ada. I think skin My Home, My Deposit. Yeah. So, kesanannya bagaimana? Yang minta ramai, tapi yang boleh layak, tak ramai. Yeah, okay. Sebab antara kelayakan ataupun dia punya kriteria untuk minta tu is that anda kena pastikan anda boleh dapat loan dulu. So, dah beli rumah, dah dapat loan approval, baru boleh minta yang RM30,000 skim My Deposit tu. Okay. So, majority orang yang apply tu, mereka tak boleh nak dapat loan tu approve sebab dia orang punya perancangan kewangan tak berapa cantik. Okey. Yang pinjaman untuk golongan B40 pula, yep, yang dana berjumlah RM1 bilion yang akan ditubuhkan di bawah Bank Negara untuk pembelian rumah mampu milik berharga sehingga RM150,000. Persoalan utama di fikiran mungkin ramai pembeli yang berminat, mereka tercari-cari di mana agaknya kalau di bandar-bandar besar seperti Kuala Lumpur ini, di mana boleh mereka dapat rumah berharga RM150,000 itu? Actually, option macam tu bukannya tak ada langsung. So, actually, ada je. So, for example, kalau kita tengok berdekatan dengan MRT, ada di Kota Damansara, ada di Damansara Damai, mm-hmm, ya, ada di kawasan Damansara Perdana. So, banyak apartmen kos rendah ni, bukan flat kos rendah, apartmen kos rendah ni, nilai dia tak sampai pun RM200,000. So, mereka kalau mereka tahu kat mana nak cari, then benda tu, stok tu memang ada. Mm-hmm. Cuma dia tak seksi and dia tak cantik. Okay. And majority, for example, orang nak beli rumah pertama ni, kalau boleh, biasanya harapan dia rumah tu rumah lawa, kondo ada pool, lokasi pun cantik, yeah, kan. Yeah. So, bila dia tengok rumah tu, mungkin I don't want this one. Okay. Saya nak rumah baru ataupun rumah landed. So kalau nak cerita pasal rumah landed, RM150,000 memang tak ada. Saranan Cik Faizul bagi mereka yang berpandangan sedemikian, dari segi pelaburan jangka masa panjang, kalau pemilikan rumah itu memang untuk jangka masa panjang, adakah sesuatu yang perlu diambil, direbut peluang sebegini? Yes, of course. Sebab harga rumah biasanya over the long run, makin lama makin naik. So kalau kita nak tunggu, baru nak beli rumah idaman, by the time kita dah mampu nak beli harga hari ni, harga rumah tu pun dah naik. Yeah. Right? So, daripada tunggu, beli apa yang kita mampu dulu, duduk mana-mana yang kita mampu dulu, and bila kita dah ada kemampuan untuk upgrade, kita setiasa boleh upgrade. Tetapi, kalau kita nak tunggu sampai kita mampu, versus harga rumah tu tak naik-naik, macam susah. Ya, sebab biasanya kenaikan harga rumah tu lebih tinggi daripada kenaikan gaji. Mm-hmm. Ya, ini apa yang kita dah nampak in the last 30 tahun. Mm-hmm. Kaedah pembelian menerusi skim Fund My Home, pandangan Faizul, sejauh mana ia sebenarnya dapat membantu rakyat memiliki rumah? Adakah benar-benar membantu pembeli ataupun hanya menguntungkan pemaju hartanah? So, skim Fund My Home is sekarang ni is option baru untuk orang beli rumah. So, dia sepatutnya bagi saya tak akan nampak ada impak yang besar. And kenapa tak ada impak yang besar? Sebab semua yang nak membeli under skim Fund My Home tu, mereka perlu letakkan deposit bernilai 20%. Mm-hmm. So 20% tu untuk orang yang nak beli rumah RM300,000 kena letak RM60,000. Mm-hmm. So orang tu dah lah tak ada rumah, kan, and beban nak kena letak RM60,000 sebagai down payment upfront tu berat. Yeah. Right? So bila kita tengok dia punya orang cakap kriteria macam tu, susah sikit untuk ramai orang, terutamanya pembeli rumah pertama yang baru kahwin, and of course dah kahwin, and then anak baru keluar apa semua tu, kebarangkalian untuk mereka nak berjaya menyimpan RM60,000, RM80,000, RM100,000 untuk deposit 20% dia agak berat dan agak sukar. So bila kita tengok dia punya skim macam tu, dan bila kita tengok juga property yang ada, hartanah yang ada kat dalam skim berikut hari ni, nampak macam hartanah tu bukannya hartanah yang orang cakap memang orang desire sangat ataupun cari-cari sangat. So, okey-okey je setengah hartanah nampak macam lebih mahal kalau berbanding dengan subsale. Umpama kalau kita beli rumah tu second hand, lebih murah daripada beli banding dalam skim ni. Sebagai contoh, saya ada satu hartanah yang saya miliki whereby kebetulan ada dalam skim tu. Okay. Yang tak terjual lagi oleh pemaju. Saya beli RM230,000 tahun 2013-2012. Hari ini mereka jual RM345,000 untuk hartanah yang sama. Okay. So macam mahal sebab subsale hari ini cuma RM280,000-270,000 je. Okay. So bila nampak
hartanah yang ada kat dalam tu nampak gaya macam sambutan mungkin kurang menggalakkan kot. Sebab orang bila tengok second hand pun orang boleh nampak harga rumah second hand tu lebih murah kalau berbanding dengan beli pada skim tu. 20% pula tu kan. So susah sikit kot. Ya, okey. Kalau disebutkan Encik Fazul awal perbincangan kita tadi, transaksi beli hartanah tahun ini, tahun 2018, dijangka jauh lebih rendah. 11 tahun terendah kalau diikutkan rekod. Tahun lepas 11 tahun, so tahun ini will become 12 tahun. 12 tahun. Okey, itu ialah prestasi tahun ini. Bagaimana pula dengan prospek pada tahun 2019? Kalau saya nak beli, adakah 2019 adalah tahun yang baik untuk saya beli? Kalau beli rumah yang betul, jawapan tu is always yes. Okay. So apa yang saya nampak sekarang ni is that kalau dulu 2-3 tahun lepas penjual ni macam action sikit lah. Ya, kalau tak ada duit jangan beli dari aku dan jangan beli pada saya. In the last 12 hingga 24 bulan ni and should bersambung for the next 12 bulan minimum sehingga bajet 2020 di-announcekan, kita nampak is a buyer's market. Okay. Ya, ataupun tahun membeli. Tahun untuk membeli. So okay, untuk mereka nak menjual tu, mereka kena realistik dengan harga yang diminta and biasanya mereka kena bagi banyak diskaun. Sebab hari ni pilihan pembeli banyak. So apa yang kita nampak, majority ataupun akan ada banyak pembelian tahun 2019 ni lebih daripada primary market. Semata-mata sebab satu, stok tak terjual, whereby pemaju akan orang cakap bagi diskaun sebanyak yang boleh untuk menjual stok tu. So kalau dulu harga tak masuk akal, sekarang dah bagi 20-30% diskaun, harga tu dah mula masuk akal. Right? So bagi yang nak membeli, bagi saya tahun 2019 ni I think is orang cakap kalau compare the last 5 tahun is probably one of the best years to buy. Kalau compare the last 5 tahun sebab penjual lebih realistik. Boleh berbincang. Macam-macam semua boleh, orang cakap boleh bincang sampai jadi. Okey. Baik. Tips nak membeli rumah khususnya kepada golongan muda dan perkara penting yang betul-betul perlu difahami sebelum membuat pembelian. I think mereka kena faham perancangan kewangan dulu sebab bayangkan katalah household income suami isteri dicampurkan lebih kurang 7-8 ribu sebulan. Mereka nak beli rumah 300 ribu pun tak dapat. Bukan sebab tak boleh nak beli, tapi sebab loan dia tak lepas. So, untuk beli rumah, perancangan kewangan tu sangat penting. Dan benda tu biasanya perlukan 6 bulan hingga 12 bulan punya perancangan dan persediaan sebelum boleh beli rumah. Kalau kita nak masuk exam, kita biasa study dulu. So, biasanya orang nak beli rumah ni, dia cakap nak beli, besok begitu entro beli. And then dia tak faham kenapa loan dia kena reject. So, bagi saya, fahami cara bank tengok kita sebagai peminjam. Dan membuat persediaan. Dan buat persediaan. Yeah. So kadang-kadang ada orang yang hari ini loan dia memang takkan boleh lepas sebab well ada buat banyak kesilapan kewangan. Tapi kadang-kadang apa yang mereka perlu buat is 3 bulan hingga 6 bulan jaga financial, bayar on time dan apa semua tu. So bila mereka buat macam tu, insyaAllah in the next 6 bulan boleh terus beli rumah. Right? So bagi saya ilmu tu sangat penting sebab ada je mereka yang bawah orang cakap tutorship ataupun mentorship saya yang whereby gaji dia RM1,800 boleh beli rumah 3 bilik kat Damansara. Tapi ada orang yang gaji RM8,000 nak beli rumah kat Damansara tak boleh sebab loan dia tak lepas. So beza dekat situ is knowledge gap ataupun ilmu. So bila ada ilmu sikit pasal perancangan kewangan ni tak susah langsung untuk beli rumah. Yang penting ilmu. Yes. Persediaan lah. Persediaan. Baik, terima kasih Cik Faizul Rizwan, Ketua Pegawai Eksekutif Far Capital. Di atas konsep itu tadi, semoga apa yang kami kongsikan sepanjang setengah jam ini memberi manfaat kepada anda. Saya Zul Desmond, kita jumpa lagi minggu depan. Salam sejahtera.